Bosan exercise hula hoop tapi still buncit? Jom DIY menggunakan Hula Hoop Eco Shop. Hola, assalamualaikum. Thank you so much kepada siapa yang dah subscribe. Saya Saiful Hizuddin #DIYDaddy. I do home DIY and decoration yang mudah, yang confirm korang pun boleh cuba. So macam yang korang nampak, ada a little bit different sikit setup hari ni sebab recently alhamdulillah ada special collaboration dengan Impiana Magazine. So kalau korang tak tengok lagi, korang kena tengok Impiana TV and FB Live sebab insyaAllah akan ada banyak lagi collaboration-collaboration in future. Thank you so much Impiana. So sekarang ramai orang suka tanam pokok as hiasan dalam rumah, termasuklah saya. In conjunction to that, hari ni kita akan DIY. Kita akan gabungkan barang daripada Eco Shop dan Daiso. Kita nak tengok apa hasilnya. Alright, so bahan-bahan yang kita perlukan hari ni adalah ini, gegelung daripada Eco Shop yang saya akan spray hitam dia menjadi ini. Ni pun daripada Daiso. Ini daripada Daiso. Dan papan ni daripada Eco Shop. Jom. Alright, first kita nak gamkan ni dengan ni menggunakan super glue ataupun hot glue gun. Letak je dekat atas ni. Just tampal dekat atas ni. Make sure dia center lah supaya cantik nak buat dia nanti. Kemudian korang terbalikkan bahagian belakang dan kita gam bahagian belakang pula. Dan terbalikkan. Just letak pemberat. Just tunggu dalam 5 minit and then kita sambung semula. Alright, next sementara tunggu gam tu kering tadi, kita nak buat gegelung dia pula. So saya pilih bahagian yang sini untuk diikat dengan tali ni sebab dekat sini ada sambungan in between, so kita nak cover dia. Ni kita dah siap balut, dah siap spray and ni juga kita dah siap gam. Kita cuba ukur. Tips dekat sini adalah kita kena make sure dia di bahagian tengah. Just terbalikkan bahagian atas. Gam lagi banyak kat bahagian kita dah tanda tadi. So far based on my experience, memang gam ni sangat-sangat kuat lah. Make sure ni di bahagian tengah and then tengok juga bahagian atas sama ada sama ke tidak bahagian atas tu. Alright, dah siap. So, korang rasa DIY kita kali ni sesuai letak dekat bawah ke ataupun letak dekat atas meja ataupun korang lagi prefer dia bergantung? So, leave dekat komen. Saya nak akan baca satu-satu nanti. And kalau korang suka DIY kita kali ini, tekan like button tu and share dekat kawan-kawan korang, okay? Kalau korang nak tahu further information, korang boleh tengok dekat description video ni as well as korang boleh komen and follow me on my Instagram, Saiful Hizuddin. Saya ada share DIY juga, ada inspiration as well as giveaway. So, macam senang kan kita buat dia. Korang yang tengah tengok ni, korang dah subscribe ke belum? Oh, dah subscribe? Thank you so much sebab support. And kepada siapa yang tak subscribe lagi, boleh tekan yang bulat ni untuk subscribe to my channel so that I will share with you lot more exciting video in future. Free je, tak payah bayar pun. And then korang boleh tekan yang ni untuk tengok video-video aku yang lain. Alright, thank you very much for your support. See you again in the next video. Take care.